guys, welcome back to my channel. Sekarang kita berjumpa dengan Bobby. Oh, kau buat ini. Oh, tu ke? Sangkut, sangkut. Perempuan ke? Perempuan. Patutlah Bobby, perempuan. Oh, Ana. Oh. Dahlah guys, okay. Okay. Sama-sama, okay. Mari kita main game Granny guys. Aku tak tahu game Granny ni game apa. Game hantu lah kan. Kau berani nak main? Oi, tak berani. Tak berani, tapi kau tengok je lah. Tapi aku yang main, okay? So let's go lah. Okay, kita pilih. Dah, kat sini ada extreme, ada hard, ada normal, ada easy, ada practice. Kau nak yang mana? Extreme. Extreme eh? Extreme. Okay, let's go. Macam mana ni? Takut ni. Copyright. Mari, dah takut ni. Aku takut ni. Ini semua jadi kata bakok. Ini masaknya semua terbakar. Di atas. Jacket terbakar. Sian. Dia tak boleh beli baju jacket. Weh, rakyat tahu ni nak beli apa. Ya apa siap ni? Kau suruh beli extreme. Bapak lah. Saya dah kahwin pula. Jelas. Takut ni. Okay, aku takut ni. Nenek kau. Nenek kau. Weh, apa nak buat ni? Apa ni dah kalah dah ni? Day one dah kalah dah ni? Ahai. Susah dah extreme ni. Aduh, walaupun sekarang ni dah granny 4 dia. Tapi aku masih nak main 1 hinggalah ke 10. Ada korang lepas lah. Miau awak pun tak lepas. Kau tahu tak macam tu? Kalau main extreme macam ni. Aduh, macam mana ni? Susah tu. Eh, apa kau ni lah? Tak main. Nenek tu, apa nak ni? Nenek tu lah. Aduh, kau ni macam melata pun. Wow, Hot Wheel. Aku tak nak. Nanya budak. Kat Dubai ada ni tak? Boleh tak macam tu? Boleh tak macam tu? Aku tak nak lah. Aku nak pilih easy je. Abah. Nah, inilah. Kenapa tak bagi penalti? Memang mood. Tak apa guys, kita pilih easy je lah guys. Takut aku. Okay guys, let's go. Kita kena larikan daripada game ni ya. Aduh, developer. Kenapa lah buat game begini ya? Macam mana ni guys, takutnya ada orang ni tak bantu langsung. Dia tengok tok. Nenek. Nenek. Nenek ni lembab. Eh, kau tengok boleh tak? Aku takut ni. Weh,
Wait. Sabar. Aku takut ni. Sabar, aku baring. Aku main ni sebenarnya terbelangkong ni sebenarnya. Wow, what we jackpot Harry Potter. RM5. Nyorok kat sini dah. Alamak. Kenapa buka pintu ke? Hei, makan. Wei. Nenek siapa ni? Saiku bhai. Dalam 15 dalam rezeki hilang. Budak bhai. Tak apa guys. Dah sampai sini. Aku tak nak main dah. Bye bye. Dah.